ini bekas pelindung ni. Saya pun bekas pelindung. Iya, saya tahu kan. Saya tahu. Saya datang untuk menghormati bekas-bekas prajurit. Hormatilah bekas-bekas prajurit. Saya seorang prajurit. Rumah tak ada apa tak ada. Harus kau tak saya dah berkhidmatan dulu. Bukan saya tak buat. Yang kata saya buat. Saya tak boleh cerita apa yang saya buat. Saya tak buat. Saya nak cerita apa yang saya buat. Tapi benda ini saya dah tak sampai. Saya buat untuk kontrol yang tak boleh cerita. Saya buat semua. Tapi sudah tuan ni yang... Saya buat. Tinggalkan saya.